Assalamualaikum, saya Puan Oni Sofia binti Aziz, umur 53 tahun, berasal daripada Pengkalan Cepa, Kota Baru, Kelantan. Saya mengalami masalah period yang tidak teratur sudah lebih daripada 19 tahun. Apabila saya mengalami masalah period yang tidak teratur, ini akan membuatkan saya sering sakit kepala, kembung perut, emosi saya menjadi tidak stabil dan macam-macam lagi. Rakan saya telah memperkenalkan produk ILV kepada saya. Setelah saya mengamalkan sekotak ILV selama 2 minggu, Alhamdulillah, sehingga ke hari ini period saya normal datang setiap bulan. Selain daripada itu, saya merasa lebih sihat. Kulit terasa tegar, berkeyakinan, rasa awet muda. Nak tahu bagaimana? Cubalah ILV.